Mama Hilbert Henry, memang baria, Mrs. Henry. Api metana jalakatte, api anggana kenek mari, metana abu kenek. Mete hetti, mage bilner tisya, amar, abijin da beri tatte, adavena kota, sihirani mame, soi yata. Api yang buat persamaan kerana, api kodak time mulai beri tarikan api dari ini nanti mana kerana api metan dora katnya kena diwagi, api jenah api arca nanti terilati. Ini wagi mana, api ini dustar mat jarak, ini mana kerana saya ni kerana pun istu diwam tena, api kerja tu saya dengan. Ibagaimana rita harap ibagaimana suhela bintu ini tu, apa yang anda?